Wahai Syaikh, ini adalah keadaan yang kami ingin utarakan di sini. Perbincangan itu tidak perlu dibincangkan antara Syaikh dan pendeta besar Yahudi. Tetapi, pertelingkahan itu perlu dibincangkan oleh ahli politik dan para mujahidin, yaitu mereka yang memiliki senjata. Syaikh dikenali sebagai seorang ahli agama, tidak tergolong dalam kalangan mujahidin itu. Setiap kata-kata perlu kena pada tempatnya. Justru, perbincangan itu tidak sesuai dibincangkan oleh agamawan, karena perbincangan itu di peringkat jihad. Perlu dibincangkan oleh golongan yang memiliki kekuatan. Perlu dirundingkan oleh ahli politik dengan syarat-syarat yang sepatutnya diutarakan. Syaikh membenarkan pertemuan dengan pendeta Yahudi karena mengambil dalil daripada sirah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang pernah mengadakan pertemuan dengan Yahudi Bani Nadhir. Dalil yang diutarakan oleh Syaikh itu adalah betul, tetapi tidak diletakkan pada keadaan yang sepatutnya dipadankan dengan dalil itu. Ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bertemu dengan Yahudi Bani Nadhir, yaitu selepas termeterai perjanjian yang dipersetujui oleh kedua-dua belah pihak, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam memohon mereka menepati janji mereka seperti mana yang ditetapkan. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bertemu dengan mereka karena mereka sudah belot dan mengkhianati perjanjian yang dilakukan. Disebabkan itu, tercetusnya peperangan antara Yahudi Bani Kainuka dengan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan para sahabat. Maka, pertemuan itu diadakan bagi meminta penjelasan daripada Yahudi Bani Kainuka dan Bani Nadhir. Tujuan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam adalah menjernihkan kembali kekusutan yang berlaku. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tidak mengadakan rundingan dengan Yahudi bagi membincangkan urusan agama. Tetapi, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berjumpa dengan mereka bagi menyelesaikan urusan politik ataupun pentadbiran negara. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berjumpa dengan mereka sebagai seorang imam kepada umat, sebagai ketua kepada negara. Pertemuan itu bertujuan memulihkan keadaan politik negara. Justru, di mana letaknya perbincangan politik antara Syaikh dengan pendeta besar Yahudi, Syaikh juga menggunakan dalil ayat Al-Quran yang mana dalil itu mengharuskan kita untuk bergaul dengan ahli kitab. Kita dibolehkan memakan makanan yang disembelih oleh ahli kitab, dan kita juga dibolehkan mengahwini wanita-wanita mereka. Syaikh terlupa, ahli kitab itu terbahagi kepada 3 kategori, yaitu zimmi, ahli yang berada di negara kita dalam keadaan aman. Mereka mengikut undang-undang yang ditetapkan oleh negara Islam dan tidak membahayakan penduduk Islam. Muahad, orang kafir yang memeterai perjanjian dengan orang Islam. Mereka bukan daripada penduduk negara Islam. Mereka menepati janji yang termeterai dan tidak melanggarinya. Harbi, mereka yang mengisytiharkan perang terhadap orang Islam. Hubungan kita dengan Israel berada dalam kategori ini. Ulama sepakat mengatakan, Israel adalah kumpulan ahli kitab kafir harbi. Mereka itu adalah golongan yang Allah Subhanahu wa Ta'ala sebut dalam surah Al-Mumtahanah, ayat 9, sesungguhnya Allah hanyalah melarang kamu daripada menjadikan teman rapat orang-orang yang memerangi kamu karena agama kamu, dan mengeluarkan kamu dari kampung halaman kamu, serta mereka membantu orang lain bagi mengusir kamu. Dan, ingatlah, sesiapa yang menjadikan mereka teman rapat, maka mereka itu adalah orang-orang yang zalim. Tidak ada apa-apa yang dapat kita bincangkan dengan Yahudi kecuali dengan satu bahasa sahaja, yaitu bahasa pedang dan kekuatan perang. Allah Subhanahu wa Ta'ala menjelaskan dalam surah Al-Baqarah, ayat 190 hingga ayat 191, dan perangilah karena agama Allah orang yang memerangi kamu, dan janganlah kamu menceroboh dengan memulakan peperangan, karena sesungguhnya Allah tidak suka kepada orang yang menceroboh, dan bunuhlah mereka di mana sahaja kamu dapati mereka, dan usir mereka dari tempat yang mereka sudah mengusir kamu. Masalah perihal dalil yang diutarakan oleh Syaikh Tantawi dan apa yang disepakati oleh beliau adalah, Syaikh Tantawi menggunakan dalil dengan melihat secara umum dan mengetepikan khusus. Syaikh Tantawi berhujjah secara mutlak, umum, dan meninggalkan muqayyad, khusus. Syaikh Tantawi mengambil syahid, sokongan, daripada kata-kata semata-mata dan melupakan siyakul kalam, makna sebenar perkataan. Syaikh Tantawi bercakap berkenaan ahli kitab, seolah-olah mereka hanya tergolong dalam satu golongan sahaja. Syaikh Tantawi membicarakan perihal peperangan dan permusuhan seperti membicarakan tentang keamanan dan kasih sayang. Syaikh Tantawi menolak dalam mengadakan ziarah ke Baitul Maqdis dan sholat di Masjid Al-Aqsa.
Beliau berkata, untuk masuk ke negara itu memerlukan visa dan pemeriksaan ketat tentara Israel di sempadan negara. Sekiranya visa dan pemeriksaan tadi dilakukan oleh penduduk Palestina dan dikuasai oleh warga Palestina, kita dibenarkan menziarahi bumi Palestina. Ini adalah pendirian beliau perihal Masjid Al-Aqsa. Kefahaman yang Syaikh gunakan sewaktu melontarkan pendapat itu adalah kefahaman yang betul. Mengapa Syaikh tidak mengatakan, sholat di dalam Masjid Al-Aqsa termasuk dalam pensyariatan? Hadits Syaikh menyebut, kita digalakkan untuk ke Masjid Al-Aqsa. Justru, mengapa tidak menggunakan dalil itu dalam mengharuskan kita menziarahi Masjid Al-Aqsa? Antara pendapat Syaikh Tantawi berkenaan Masjid Al-Aqsa lagi, Menteri Kehakiman Palestina mengharamkan jual beli bumi Palestina kepada mereka yang tidak berasal dari Palestina. Ini adalah satu ketetapan yang benar dan kita tidak meraguinya. Mengapa Syaikh tidak berhujah dengan menggunakan dalil surah Al-Baqarah, ayat 275? Padahal Allah sudah menghalalkan jual beli dan mengharamkan riba. Fatwa yang tepat mesti perlu dinilai melalui beberapa sudut. Antaranya, keadaan semasa, waktu, dan tempat. Tidak boleh mengeluarkan hukum semata-mata, secara tergesa-gesa. Banyak sudut yang perlu diperhatikan supaya fatwa itu sesuai untuk digunakan dan tepat. Seandainya kita hanya melihat dalil yang digunakan oleh Syaikh secara luaran. Kita juga dapat menyatakan, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bergaul dengan Yahudi dan melayani mereka dengan layanan yang baik sehingga akhir hayat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pernah meminjamkan 3 wisak, yaitu sejenis nilai timbangan gandum kepada seorang Yahudi untuk diberikan kepada keluarganya. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam juga pernah menggadaikan baju besi baginda kepada seorang Yahudi sebagai jaminan. Selepas Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam wafat, baju besi itu digadai kepada Yahudi itu. Muttafaqun alaihi. Syaikh boleh menggunakan dalil itu bagi menghentikan pemboikotan ekonomi yang dilakukan kepada Israel. Syaikh lupa bahwa Yahudi yang berurusan dengan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam adalah Yahudi zimmi dan bukannya golongan harbi. Ketua siaran Al Jazeera bertanya kepada Syaikh Al-Azhar, adakah penduduk Palestina boleh mengahwini wanita Yahudi Israel? Syaikh menjawab, adakah kita mengharamkan apa yang dihalalkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Allah Subhanahu wa Ta'ala mengharuskan perkawinan itu seperti mana yang terdapat dalam surah Al-Maidah ayat 5, dan makanan sembelihan orang yang diberikan kitab itu adalah halal untuk kamu, dan makanan kamu adalah halal untuk mereka. Dan dihalalkan kamu berkahwin dengan wanita yang menjaga kehormatan antara wanita yang beriman dan juga wanita yang menjaga kehormatannya daripada kalangan orang yang diberikan kitab dahulu daripada kamu. Syaikh terlupa, ayat itu tidak ditujukan kepada mereka yang berada dalam peperangan. Abdullah ibnu Abbas menerjemahkan maksud ayat itu dalam tafsir beliau, wanita ahli kitab tidak dihalalkan untuk mereka yang berperang, yaitu golongan muslimin. Abdullah ibnu Abbas menyebut kata-kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam surah At-Taubah, ayat 29, perangilah orang yang tidak beriman kepada Allah dan hari akhirat, dan tidak mengharamkan apa yang sudah diharamkan oleh Allah dan Rasul-Nya, dan tidak beragama dengan agama yang benar daripada orang yang diberikan kitab. Kata-kata Ibnu Abbas itu bermaksud, Allah Subhanahu wa Ta'ala menyuruh kita membunuh mereka. Bagaimana kita boleh menikahi mereka? Sekiranya kita menikahi ahli kitab daripada kalangan Yahudi yang kita perangi itu, seolah-olah kita memiliki istri daripada kalangan musuh. Keturunan, kita tergolong dalam kalangan Yahudi yang diperangi. Darah daging kita, daripada keturunan mereka. Datuk anak-anak kita adalah datuk-datuk mereka. Ibu saudara anak kita adalah keturunan Yahudi. Justru, mereka menjadi saudara kita dan memiliki hubungan kekeluargaan dengan kita. Islam mewajibkan kita memulaukan mereka. Haram kita menjadikan mereka sebagai pemimpin apakah lagi berkasih sayang dengan mereka. Abu Bakar Ar-Razi, Al-Jassos, menyebut dalam kitab Ahkam Al-Quran tentang hukum itu. Beliau menyebut kata-kata Ibnu Abbas, Ibrahim, An-Nahai. Ini mengejutkan Syaikh. Abu Bakar menyebut berdasarkan apa yang disebutkan oleh Ibnu Abbas dalam surah Al-Mujadalah, ayat 22, kamu tidak akan dapati sesuatu kaum yang beriman kepada Allah dan hari akhirat, tergamak berkasih mesra dengan orang yang menentang Allah dan Rasul-Nya,
Pernikahan itu perlu dibina berdasarkan nilai-nilai kasih sayang. Allah Subhanahu wa Ta'ala menjelaskan dalam surah Ar-Rum ayat 21 dan antara tanda-tanda kekuasaannya bahwa Dia menciptakan untuk kamu istri-istri daripada jenis kamu sendiri, supaya kamu bersenang hati dengannya dan dijadikan antara kamu perasaan kasih sayang. Justru, menikahi golongan harbi adalah perkara yang dicegah. Mereka tergolong dalam kalangan ahli harbi. Pergaulan antara kita dan mereka terbatas. Sesiapa yang menikahi Yahudi ataupun Israel, dia sudah melakukan perkara haram. Dia seolah-olah membawa masuk seorang perisik Israel ke dalam rumahnya. Saya berharap supaya bahagian kajian Islam Al-Azhar mengutarakan 3, 4 orang ataupun lebih daripada kalangan ahli pakar fikih bagi menjawab isu ini. Membetulkan balik keadaan itu. Saya mengharap semoga kesalahan yang dilakukan oleh syaikh kita diperbetulkan. Sekiranya salah, pendapat seseorang boleh kita gunakan dan boleh ditinggalkan kecuali apa yang datang daripada seseorang yang masum, yaitu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam selepas ditabalkan menjadi khalifah. Sayyidina Abu Bakar era berkata dalam ucapan pertamanya, sekiranya aku melakukan kebaikan, bantulah aku. Sekiranya aku salah, perbetulkanlah aku. Barisan ulama Al-Azhar terdiri daripada mereka yang berani menyatakan kebenaran, terutamanya yang berada di barisan hadapan. Bantulah syaikh membetulkan urusan beliau. Di sana terdapat 2 orang yang membetulkan balik kenyataan yang dikeluarkan oleh syaikh. Kedua-dua orang itu adalah pelajar Syaikh Tantawi. Kedua-duanya adalah pelajar beliau. Seorang daripada mereka adalah ketua barisan hadapan ulama Al-Azhar, yaitu Dr. Muhammad Abdul Munim Al-Bari dan Dr. Yahya Ismail. Martabat seseorang tidak jatuh sekiranya beliau ditegur oleh mereka yang lebih muda daripada dirinya. Apabila seorang ulama melakukan kesalahan, maka tidak menjadi kesalahan apabila pelajar membetulkan balik kesalahan yang dilakukan oleh gurunya. Tidak ada istilah besar dan tua dalam ilmu. Orang yang lebih mengetahui itu lebih tinggi daripada orang yang hanya mengetahui sesuatu perkara. Suatu ketika dahulu, terdapat seorang ilmuwan muda menegur seorang ilmuwan yang hebat. Ilmuwan muda itu mengkritik sebahagian daripada pendapat ilmuwan hebat. Mereka yang melihat situasi itu seolah-olah tidak bersetuju dengan cara ilmuwan muda itu, tetapi beliau berkata, sekiranya kamu hebat, kamu tidak sehebat Nabi Allah Sulaiman, sekiranya aku muda dan kerdil, aku tidak sekerdil burung hudhud. Sedangkan burung hudhud pun pernah berkata kepada Nabi Allah Sulaiman, aku mengetahui apa yang kamu tidak tahu mengenainya dan aku membawa berita yang diyakini dari negeri Saba. Saya ingin menegaskan di sini, saya tidak bersetuju Syaikh Tantawi mengadakan pertemuan dengan pendeta besar Yahudi. Mereka tidak berhak menyerbu masuk Al-Azhar Asy-Syarif. Mereka sepatutnya kembali dalam keadaan hampa. Kita perlu bertegas dengan orang kafir. Memerangi golongan Yahudi adalah tujuan utama kita sebagai umat Islam. Surah Al-Fatih ayat 29 menyebut, dengan keadaan yang mengagumkan orang yang menanamnya, karena dia hendak jadikan orang kafir merana dengan perasaan marah. Allah Subhanahu wa Ta'ala menjelaskan dalam surah At-Taubah, ayat 120. Dan tidaklah mereka menjejak sesuatu tempat yang menimbulkan kemarahan orang kafir. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberi petunjuk serta saya bertawakal dan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.